Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah la nabiyya ba'da amma ba' Rabbi syrah li sadri wa yasir li amri wahlul uqadatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah tuan-tuan semua, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala boleh jumpa lagi pada hari ini. Insya-Allah kita bersama-sama akan belajar bahasa Arab tasrif muka surat 136. Salawat dan salam untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Baiklah tuan dan puan semua, hayya nabda' darsana al-yawm bi qira'ati surah al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Baiklah tuan dan puan semua. Jadi tuan dan puan semua, ini hari ini kita akan bincang muka surat 136 ya. Muka surat 136. Okey tuan-tuan, muka surat 136 bukan 133 ya. Saya salah type tu dalam tajuk kita, itu sepatutnya muka surat 136. Okey. Sekarang tuan-tuan semua, pada muka surat 136 tajuknya adalah waw dan ya diganti menjadi hamzah. Jadi pada muka surat 136, okey, waw ataupun ya ditukar menjadi hamzah tuan-tuan. Ditukar menjadi hamzah. Okey. Bila ditukar menjadi hamzah ataupun ya ditukar menjadi hamzah. Yang pertama adalah apabila waw letak dia selepas alif. Apabila waw selepas alif. Contoh tuan-tuan ya, contoh. Contoh, saya nak ambil contoh lah. Saya nak ambil contoh je teruslah. Sorry tuan-tuan ya. Okey. Macam perkataan tuan-tuan, qala. Qala. Ini maknanya adalah berkata. Qala maknanya adalah berkata. Qala. Sekarang tuan-tuan, qala ni tuan-tuan, kata dah, wazan dia adalah fa'ala. Wazan dia adalah fa'ala. Fa'ala, qala. Maka tuan-tuan semua, kata dasar dia apa tuan-tuan? Kata dasar dia apa ni tuan-tuan? Kata dasar dia yang sejajar dengan fa, yang sejajar dengan ain, yang sejajar dengan lam. Itu kata dasar. Apa dia? Yang sejajar dengan fa adalah qaf. Yang sejajar dengan ain adalah alif. Yang sejajar dengan lam adalah lam. Jadi kata dasar dia tuan-tuan semua adalah qaf, alif dan lam. Macam perbincangan kita minggu lepas tuan-tuan semua. Apabila kata dasar dia ada haraf illah, sama ada alif, waw, ya, kita kena pastikan dalam kamus. Macam mana nak pastikan dalam kamus, Ustaz? Searching dekat Google, tuan-tuan, ya. Searching dekat Google. Tulis dekat sana, tuan-tuan.
jazar fi'il qala. Dah. Selalunya ada pada linggo tu. Mana linggo ni? Linggo. Ah ni tuan-tuan. Jazar wazan qala. Jazar kalimah qala. Ni tuan-tuan. Akan jumpa tuan-tuan insyaAllah pada linggo. Ah ni dia. Apa kata dasar dia tuan-tuan? Ni. Qaf waw lam. Qaf waw lam. Mungkin kecil lah. Mungkin tak begitu nampak bagi tuan-tuan. Qaf waw lam. Qaf waw lam. Okey tuan-tuan ya. Maknanya kata dasar dia adalah qaf waw lam. Bukan alif ya, waw. Sekarang tuan-tuan, saya nak minta tuan-tuan semua. Sorry, padam dulu semualah. Sorry tuan-tuan. Okey, sekarang saya nak minta tuan-tuan semua, kita nak buat, ini fi'il madi dia tuan-tuan, telah berkata. Saya nak minta tuan-tuan semua ubah kepada sigot isim fa'il dia. Maknanya kalau qala telah berkata, saya nak minta tuan-tuan cuba ubah menjadi orang yang berkata, orang yang bercakap. Orang yang bercakap ataupun yang bercakap. Apa bahasa Arab tuan-tuan semua? Ha. Kalau kita nak buat dia isim fa'il, kita kena tahu dulu wazan isim fa'il. Apa wazan ataupun corak isim fa'il tuan-tuan? Apa corak ataupun wazan isim fa'il tuan-tuan? Ada yang tahu? Wazan isim fa'il? Apa dia? Fa'ilun. Ini wazan isim fa'il tuan-tuan. Wazan isim fa'il apa tuan-tuan? Fa'ilun. Fa'ilun. Maka tuan-tuan, wazan dia fa'ilun. Maka dekat sini kalau kita nak ikutkan wazan ataupun corak dia, maka jadi macam mana? Qawilun. Oh, sebabkan kata dasar dia ain dia adalah waw. Ain dia adalah waw. Jadi dia macam mana tuan-tuan? Qawilun. Qawilun macam tu tuan-tuan ya. Okey. Waalaikumsalam Puan Zaidah, Puan Umi Kasum. Okey. Jadi tuan-tuan semua, jadi dia macam mana? Qawilun. Qawilun. Fa'ilun qawilun. Gunakan waw tuan-tuan ya, sebab kata dasar dia ain dia adalah waw. Dekat sini tuan-tuan, ada satu kaedah. Kaedah dia apa? Waw ataupun ya ditukar menjadi hamzah. Bila ustaz? Apabila waw, apabila waw, apabila waw letaknya, apabila waw letaknya selepas alif tambahan. Dekat sini tuan-tuan, alif ni tambahan ke tidak tuan-tuan? Alif tu tambahan ke tidak tuan-tuan? Alif tu. Alif ni tambahan sebab sejajar dengan alif dekat sini ya. Alif tu tambahan. Jadi yang waw ni tuan-tuan adalah huruf illah yang letaknya selepas alif tambahan. Maka tuan-tuan, huruf illah selepas alif tambahan itu kena tukar menjadi hamzah. Jadi macam mana tuan-tuan? Qailun. Macam tu tuan-tuan. Jadi tuan-tuan semua, kaedah dia hari ni apa tuan-tuan? Hari ni kaedah dia adalah apabila huruf illah sama ada waw ataupun ya selepas alif tambahan, maka waw ataupun ya ditukar menjadi hamzah. Macam tu tuan-tuan ya. Macam mana tuan-tuan semua? Jelas ke tidak jelas tuan-tuan? Sila jawab dalam ruang komen. Jelas ke tidak jelas tuan-tuan? Sila jawab dalam ruang komen. Sila jawab dalam ruang komen. Jelas ke tidak jelas tuan-tuan semua? Sila jawab dalam ruang komen. InsyaAllah jelas tuan-tuan ya. InsyaAllah terbaik. Puan Umi Kasum, Puan dan tuan-tuan yang lain. Alhamdulillah. Terbaik tuan-tuan semua. Terbaik.
Okey, Puan Nurmadia, Puan Basirah dan tuan-tuan yang lain. Okey, terbaik. Contoh yang lain, tuan-tuan. Contoh. Menjual. Menjual. Bahasa Arab dia adalah ba. Ini wazan dia, tuan-tuan. Fa'ala juga. Tiga huruf juga. Fa'ala. Ba. Ba'a maknanya apa, tuan-tuan? Menjual. Maknanya adalah menjual. Okey. Maknanya menjual. Okey, jelas ya? Okey, syukran Puan Salmah juga. Okey, Puan Zaidah, Puan Norma dia. Okey. Ba'a maknanya menjual. Okey, sekarang kita cari dulu kata dasar dulu, tuan-tuan ya. Cari dulu kata dasar dia. Kata dasar dia adalah... Yang sejajar dengan fa adalah ba. Yang sejajar dengan ain adalah alif. Yang sejajar dengan lam adalah ain. Okey, jadi ba, alif, ain. Ah, kalau ada kata dasar yang huruf illah, maka kita kena pastikan dalam kamus, tuan-tuan. Kena pastikan dalam kamus, maka kita pastikan alif tu siapa sebenarnya, tuan-tuan. Alif ni siapa sebenarnya? Kita pastikan dalam kamus. Kita pastikan, tuan-tuan. Okey, kita pastikan dalam kamus ba'a. Okey. Linggo. Ah, ni tuan-tuan. Okey, tuan-tuan ya. Jazar kalimah. Oh, ni bukan ba'a yang berbeza ni. Ah, dekat sini. Okey, mungkin tuan-tuan kena klik lah. Berbeza ni. Okey, sorry. Okey, kita tengok dalam Al-Ma'jin ni, cuba tuan-tuan. Kalau ada. Oh, tak ada juga dekat sini. Oh, tak jumpa lah tuan-tuan. Kadang-kadang ada juga yang tak jumpa. Dekat sini. Ah, ni ada juga ni, tuan-tuan. Pada kalimat ni. Ah, ni ada. Ba'a. Dekat sini jazar dia. Mana dia bagi ni? Oh, dekat sini tadilah. Okey, sorry. Ah, ni tuan-tuan. Ba'a. Oh, dia tak bagi juga. Tuan-tuan pun juga boleh nak tengok. Kalau dia tiga huruf. Dia tiga huruf, tuan-tuan. Tengok pada mudarik dia. Kalau dia tiga huruf, tengok pada mudarik dia. Dia ni kata kerja dia adalah ba'a yabi'u. Kalau tiga huruf, senang. Tengok pada mudarik dia. Alif dekat sini bertukar jadi ya. Alif dekat sini, tuan-tuan, bertukar jadi ya. Alif dekat sini bertukar jadi ya. Maka dekat sini, tuan-tuan, alif tu sebenarnya siapa dia? Ya. Ha, atau saya tukarlah dekat sini, dalam setting dekat sini. Yabi'u. Ba'a ya bi. Apa ya bi? Ah, ni ada ni di sini, tuan-tuan. Jazar kalimah ba'a. Ba ya ain. Ah, dekat sini ada. Ba ya ain. Ba ya dan ain. Ada, tuan-tuan ya. Ba ya dan ain. Ah, ada dekat sana. Dekat linggo ada, dekat linggo ada. Tapi kena tulis mudhari' dia sekali lah. Kena tulis mudhari' dia sekali ya. Okey, jadi dekat sini ba ya ain. Okey, dah. Lepas tu tuan-tuan. Ba ya ain. Lepas tu tuan-tuan semua, sekarang kita nak buat jadi orang yang berniaga, orang yang menjual ataupun peniaga. Ataupun orang penjual ataupun penjual. Kalau ba'a telah menjual, kita nak ubah kepada tuan-tuan semua. Orang yang menjual. Apa bahasa Arab, tuan-tuan semua? Orang yang menjual. Orang yang menjual. Apa bahasa Arab, tuan-tuan semua? Orang yang menjual. Maknanya isim fa'il. Isim fa'il, sebelum kita nak buat jadi isim fa'il, kita kena tahu dulu corak dia, pola isim fa'il dia. Apa, tuan-tuan? Fa'ilun.
Maka dekat sini jadi macam mana tuan-tuan? Ba-ye-un. Ba-ye-un. Ba-ye-un tuan-tuan ya. Ba-ye-un. Sebabkan dekat sini ya ya. Ba-ye-un. Macam tu tuan-tuan semua. Jadi fa-ilun ba-ye-un. Dekat sini tuan-tuan. Ba-ye-un. Ada huruf ilah di tengah. Sebelum dia alif tam, alif tam tambahan tuan-tuan. Sebelum dia alif tam tambahan. Sebelum dia ada alif tam tambahan tuan-tuan. Maka kaedah dia tuan-tuan, waw ataupun ya selepas alif tambahan kena tukar jadi ham, hamzah. Jadi dia macam mana tuan-tuan? Ba, ba-i-un. Jadi dia tuan-tuan semua. Ba-i-un. Macam tu ya. Jadi dia ba, ba-i-un. Macam tu tuan-tuan semua. Ba-i-un. Okey. Jadi ini sama kaedah tuan-tuan ya. Ingat saja. Kalau selepas alif tambahan. Selepas alif tambahan. Maka waw ataupun ya. Tukar kepada ham, hamzah tuan-tuan semua. Tukar kepada ham. Hamzah tuan-tuan semua. Macam mana tuan-tuan semua? Jelas ke tidak jelas tuan-tuan? Sila jawab dalam ruang komen. Jelas ke tidak jelas tuan-tuan semua? Sila jawab dalam ruang komen. Jelas ke tidak jelas tuan-tuan? Sila jawab dalam ruang komen. Jelas ke tidak jelas? Jelas insyaAllah tuan-tuan ya. Syukran Puan Zaidah, Puan Umi Kansum. Okey, terbaik. Puan Salma, terbaik. Dan tuan-tuan semua. Alhamdulillah. Terbaik tuan-tuan semua. Terbaik. Okey. Sekarang tuan-tuan, saya nak cuba yang lain tuan-tuan. Cuba yang lain. Okey. Saya buat yang lain tuan-tuan ya. Saya buat yang lain. Kata kerja dia tuan-tuan. Contoh dia adalah. Sekejap. Sekejap tuan-tuan ya. Okey. Ni tuan-tuan. Akhfa. Akhfa. Akhfa ni tuan-tuan maknanya adalah maknanya adalah tuan-tuan semua, akhfa tu maknanya adalah menyembunyikan, menyamarkan akhfa. Maknanya apa tuan-tuan? Menyembunyikan atau menyamarkan. Menyembunyikan ataupun menyamarkan. Menyembunyikan ataupun menyamarkan. Akhfa. Apa ni wazan ni tuan-tuan? Saya nak tanya dulu pada tuan-tuan lah. Apa wazan akhfa ni tuan-tuan? Apa pola dia tuan-tuan? Apa corak dia tuan-tuan? Sila jawab dalam ruang komen. Akhfa. Akhfa tuan-tuan. Sila tuan-tuan semua. Sila tulis dalam ruang komen. Apa pola dia tuan-tuan? Apa corak dia tuan-tuan? Apa wazan dia tuan-tuan? Akhfa. Sila tuan-tuan semua jawab dalam ruang komen. Akhfa. Apa corak dia tuan-tuan? Akhfa. Ada yang boleh tulis? Sila tuan-tuan semua. Sila tulis dalam ruang komen. Akhfa. Apa corak dia tuan-tuan? Ataupun apa wazan dia tuan-tuan? Akhfa. Sila. Ada yang boleh? Senang sangat tuan-tuan, senang sangat. Tuan-tuan rujuk saja muka surat 6. Rujuk muka surat 6, tengok yang pada wazan-wazan pembahagian fi'il. Tengok pada muka surat 6 bahagian bawah tuan-tuan, dekat bawah ni. Muka surat 6 tuan-tuan ya. Muka surat 6. Yang dekat bawah ni tuan-tuan, yang bawah ni. Ni tuan-tuan. Pada muka surat 6 yang kat bawah ni tuan-tuan, dekat bawah. Dekat sana tuan-tuan. Dekat sana, ini berapa huruf ni tuan-tuan? Akhfa ni tuan-tuan. Berapa huruf ni? Akhfa ni ada 1, 2, 3, 4. Tengok pada fi'il ruba'i tuan-tuan. Ruba'i, mana yang paling sesuai untuk wazan yang menjadi wazan akhfa? Ramai jawab ni af'ala ni. Ada dekat ruang komen ni ramai jawab af'ala. Okey, kita cuba af'ala. Betul tak af'ala? Nak pasti betul itu, tuan-tuan kena tengok kata wazan dia. Tuan-tuan kena tengok juga kepada wazan dia. Wazan dia ni ada
huruf tambahan hamzah. Huruf tambahan tu apa Ustaz selain daripada fa'ain lam? Dekat sini huruf tambahan dia hamzah tuan-tuan ya. Okey. Dekat afan ni huruf, ada tak huruf tambahan hamzah? Ada Ustaz. Maknanya wazan kita betul lah. Maknanya wazan kita betul tuan-tuan semua. Jadi huruf tambahan dia sama, maknanya wazan betul tuan-tuan. Maka tuan-tuan semua, kata dasar dia apa tuan-tuan? Kata dasar dia sejajar dengan fa. Kho. Yang sejajar dengan ain. Fa. Yang sejajar dengan lam. Alif bengkok. Oh, ada huruf ilah tuan-tuan. Ada alif tuan-tuan. Ada huruf ilah. Maknanya kita kena pastikan dalam kamus. Siapa sebenarnya huruf ilah tu? Kita kena pastikan dalam kamus tuan-tuan ya. Kena pastikan dalam kamus. Siapa sebenarnya huruf ilah? Kita buat dekat sini. Akhfa. Ada kat atas sekali ni dah ada lah tuan-tuan. Khofaya. Tapi kita tengok linggo sajalah ya. Ni tuan-tuan. Linggo. Jazar dia apa tuan-tuan? Khofaya. Dalam linggo tuan-tuan khofaya. Jazar kalimah akhfa. Apa tuan-tuan? Khofaya. Jadi bukan ari bengkok tuan-tuan ya, tapi apa? Ya. Ya ya. Khofaya. Okey. Ini maknanya tuan-tuan telah menyembunyikan. Sekarang kita nak buat tuan-tuan persembunyian ataupun menyembunyikan. Kita buat jadi kata nama terbitan dia tuan-tuan. Buat jadi kata nama terbitan dia tuan-tuan. Buat jadi kata nama terbitan dia tuan-tuan. Ataupun perbuatan menyembunyikan ataupun kata nama terbitan dia tuan-tuan. Penyembunyian lah. Mungkin macam tu lah lebih kurang. Kita buat jadi kata nama terbitan. Macam mana tuan-tuan? Kalau tuan-tuan nak tengok apa wazan kata nama terbitan dia, apa corak dia, boleh buka muka surat. Muka surat 32. Buka muka surat 32 buku tasrif. Buka muka surat 32 buku tasrif tuan-tuan. Tuan-tuan dekat sana akan jumpalah apa corak ataupun wazan kata nama terbitan tuan-tuan untuk wazan af'ala. Apa tuan-tuan pada dekat sana? Muka surat 32. Apa tuan-tuan? If'alan. Betul tuan-tuan ya? If'alan. Itu kata nama terbitan. Corak ataupun wazan kata nama terbitan dia punya tuan-tuan. If'alan. Sekarang tuan-tuan, kita nak cuba ubah yang af'ala, yang akhfa ni menjadi kata nama terbitan. Macam mana cara dia tuan-tuan? Saya dekat sini tuan-tuan, saya nak cuba, saya tak nak gunakan yang baris atas tuan-tuan dekat ujung. Saya nak guna baris depan sajalah. Dia boleh saja guna baris depan tuan-tuan ya. Baris ujung tu tak kisahlah. Boleh baris depan, boleh baris bawah, boleh baris atas. Tak masalah tuan-tuan ya. Saya nak guna baris depan saja tuan-tuan. Saya nak guna baris depan saja. Jadi dia if'alun. Kalau ikutkan if'alun, ini nak buat jadi kata nama terbitan tuan-tuan ya. Dekat sini telah menyembunyikan. Dekat sini menyembunyikan sahaja. Menyembunyikan ya. Kata nama terbitan tu tuan-tuan boleh dimaknakan macam kata kerja. Cuma dia tak punya masa. Cuma dia tak punya masa. Kalau akhfa ni telah menyembunyikan. Dekat sini menyembunyikan. Dia tak pakai masa ya. Sekarang kita buat jadi menyembunyikan tanpa ada masa. Maknanya kita buat jadi kata nama terbitan. Macam mana tuan-tuan? Macam mana tuan-tuan semua? Jadi dia ikhfa. Yang pertama hamzah. Okey. Selepas tu fa. Fa dia apa tuan-tuan? Kho. Lepas tu ain. Ain dia apa tuan-tuan? Ain dia fa ya. Lepas tu alif. Bagi alif. Lepas tu lam. Bagi lam dia ya. Bagi ya. Okay. Sekarang tuan-tuan kita samukan baris dia. Ikhfa. Ikhfayun. Ikhfa. Ikhfayun. Ikhfayun. Ikhfayun.
Tuan-tuan semua, tuan-tuan ingat kaedah tadi ya. Ingat kaedah tadi. Ada alif tambahan. Ni ada huruf ilah, sorry. Ada huruf ilah. Huruf ilah. Okey. Sebelum dia alif tambahan, tuan-tuan. Sebelum dia alif, alif tambahan ni. Alif tu alif tambahan, tuan-tuan ya. Bukan huruf ilah ya. Ada huruf ilah sebelum dia alif tambahan. Sama kaedah macam tadi, tuan-tuan. Huruf ilah yang selepas alif tambahan tukar kepada hamzah, tuan-tuan semua. Jadi dia macam mana? Ikhfa, ikhfa, ikhfaun, macam tu, tuan-tuan. Jadi huruf ilah selepas alif tambahan tukar kepada hamzah, tuan-tuan semua. Jadi dia macam mana? Ikhfa, ikhfaun, macam tu. Ikhfa. Okey, tuan-tuan ya. Jadi kalau ada huruf illah, sorry tuan-tuan, ada huruf illah selepas alif tambahan, maka kena tukar jadi hamzah, tuan-tuan semua. Macam mana tuan-tuan semua? Jelas ke tidak jelas, tuan-tuan? Sila jawab dalam ruang komen. Jelas ke tidak jelas, tuan-tuan semua? Sila jawab dalam ruang komen. Jelas ke tidak jelas? Sila tuan-tuan semua jawab dalam ruang komen. Jelas ke tidak jelas, tuan-tuan semua? Ataupun ada soalan, sila tanyakan sahaja. Sila tanyakan, tuan-tuan. Okey, tuan-tuan, jelas insyaAllah. Okey. Saya ambil contoh yang lain, tuan-tuan. Contoh yang lain, tuan-tuan, macam perkataan ishtara. Ishtara maknanya tuan-tuan semua telah membeli. Telah membeli. Sebelum saya perbincangkan ni, tuan-tuan, telah membeli ni, ishtara ni, apa wazannya, tuan-tuan? Apa wazannya, tuan-tuan? Sila jawab dalam ruang komen. Apa wazannya, tuan-tuan? Sila jawab dalam ruang komen. Apa wazannya, tuan-tuan? Sila jawab dalam ruang komen. Ishtara, apa wazannya, tuan-tuan? Sila jawab dalam ruang komen. Ishtara. Ada yang boleh? Rujuk muka surat 6, tuan-tuan ya. Macam kita buat tadi. Rujuk muka surat 6. Macam kita buat tadi, tuan-tuan. Rujuk muka surat 6. Ishtara. Apa wazannya, tuan-tuan? Ataupun apa corak dia, tuan-tuan? Rujuk muka surat 6. Muka surat 6. Terbaik. Puan Senjakala. Puan Khaulah tersilap tu nampaknya. Puan Zaidah pun juga tersilap. Okey. Puan Nurmadia terbaik. Betul. Apa wazannya, tuan-tuan? Tuan-tuan boleh tengok pada muka surat 6. Muka surat 6 ada dekat sana yang fi'il khumasi. Tengok dekat sana. Yang mana sesuai? Ada ramai cakap ifta'ala. Okey, kita cuba cek. Betul tak ifta'ala ya? Kita cuba cek, tuan-tuan. Ifta'ala. Okey. Sekarang tuan-tuan semua, itu pola dia ataupun ataupun itu corak dia ataupun wazan dia. Sekarang tuan-tuan kita cari kata dasar dia. Apa ni kata dasar ni, tuan-tuan? Dasar kalimah dia. Apa kata dasar dia, tuan-tuan? Yang sejajar dengan fa adalah shin. Yang sejajar dengan ain adalah ra. Sejajar dengan lam adalah alif bengkok. Tak. Maknanya tuan-tuan dekat sini ada huruf illah, tuan-tuan. Ada huruf illah. Kalau ada huruf illah, tuan-tuan, kita kena pastikan dalam kamus, tuan-tuan. Huruf illah tu siapa dia sebenarnya, tuan-tuan? Kita pastikan dalam kamus, tuan-tuan ya. Kita pastikan dalam kamus. Jazar fi'il ishtara. Jazar fi'il ishtara. Kita kena pastikan dalam kamus, tuan-tuan. Jazar fi'il ishtara. Okey, dekat sini kita tengok dalam linggo, tuan-tuan. Linggo. Dekat atas ni pun dah ada sebenarnya, dekat atas ni. Ni dah ada syaraya. Tapi kalau tuan-tuan nak senang, tengok pada linggo. Jazar kalimah ishtara. Apa ni, tuan-tuan? Syah
Syaroya. Syaroya. Tuan-tuan ya. Syaroya. Shim. Shim, ro, dan ya. Terbaik. Betul. Shim, ro, dan ya. Maka kata dasar dia, tuan-tuan. Shim, shin, ro, dan ya. Shin, ro, dan ya. Okey. Sekarang, tuan-tuan, saya nak buat ishtara tu maknanya, tuan-tuan, membeli. Maknanya apa, tuan-tuan? Membeli. Sekarang, tuan-tuan, saya nak buat jadi, tuan-tuan semua, pembelian ataupun membeli juga. Jadikan kata nama terbitan, tuan-tuan. Jadikan kata nama terbitan, tuan-tuan. Ha, saya nak rubah dia jadi kata nama terbitan, tuan-tuan. Kalau dekat sana ishtara telah membeli, maka kata nama terbitan dia adalah membeli ataupun pembelian. Boleh dua-dua, ya. Ha, apa bahasa Arabnya membeli ataupun pembelian, tuan-tuan? Sila jawab dalam ruang komen. Apa bahasa Arab dia, tuan-tuan semua? Membeli ataupun pembelian? Sila tuan-tuan semua. Ada yang boleh? Tuan-tuan kena cari terlebih dahulu wazan dia, tuan-tuan. Corak ataupun wazan dia. Cari dulu. Cari wazan dia, tuan-tuan. Ataupun corak dia. Ifta'ala. Ifta'ala tu apa kata nama terbitan dia, tuan-tuan? Wazan kata nama terbitan dia. Ifta'ala, tuan-tuan. Tuan-tuan boleh tak? Boleh tengoklah pada muka surat. Muka surat 45. Muka surat 45. Muka surat 45 dekat sana, tuan-tuan, ada wazan kata nama terbitan daripada ifta'ala, tuan-tuan. Muka surat 45. Apa, tuan-tuan? Muka surat 45? Ifti'alan. Ifti'alan. Cuma, tuan-tuan, saya tak nak bagi bari atas, tuan-tuan, ya. Saya nak guna bari depan saja, ya. Ifti'alun. Macam tu, tuan-tuan, ya. Iftiarun. Okey. Lepas tu tuan-tuan kita samakan dengan ni. Iftiarun. Maknanya dekat sini. Ishtirayun. Ishtirayun. Dekat sini tuan-tuan. Tuan-tuan terjumpalah dekat sini. Ada huruf ilah. Ada huruf ilah, tuan-tuan. Sebelum dia ada alif tambahan. Ustaz alif tambahan ke itu, ustaz? Alif tambahan, tuan-tuan. Macam mana nak pastikan? Tengok pada wazan dia ada tak alif tu? Ada. Ada. Pada wazan dia ada juga. Maknanya alif tu alif tambahan. Jadi kalau ada huruf ilah terletak, letaknya selepas alif tambahan, maka huruf ilah tukar kepada Hamzah, tuan-tuan semua. Jadi dia macam mana, tuan-tuan? Ishtira'un macam tu, tuan-tuan, ya. Ishtira'un macam tu, tuan-tuan semua. Ishtira'un. Jadi kalau ada alif, atau sorry, ada huruf illah selepas alif tambahan, maka huruf illah tukar kepada Hamzah, tuan-tuan semua. Macam mana, tuan-tuan semua? Hal wadih amla, jelas ke tidak jelas, tuan-tuan? Sila jawab dalam ruang komen. Sila tuan-tuan semua jawab dalam ruang komen. Sila jawab dalam ruang komen. Sila tuan-tuan semua jawab dalam ruang komen, ya. Okey. InsyaAllah, wadih. Syukran Puan Rita, Puan Zaidah dan tuan-tuan yang lain. Terbaik. Okey. Sekarang saya nak ambil contoh yang lain, tuan-tuan. Contoh yang lain. Contoh yang lain dia, tuan-tuan. Contoh. Istasna. Istasna. Makna istasna tu apa, tuan-tuan? Maknanya adalah mengecualikan. Maknanya mengecualikan. Istasna, mengecualikan. Ini ni tuan-tuan, apa wazannya, tuan-tuan? Mengecualikan apa wazannya, tuan-tuan? Mengecualikan apa wazannya, tuan-tuan semua? Mengecualikan apa wazannya? Mengecualikan. Ada yang boleh? Cari dalam, ada yang boleh? Apa wazan dia? Berapa huruf tu, tuan-tuan? Tengok pada muka surat 6. Ini berapa huruf, tuan-tuan? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada 6 huruf. Apa wazan 6 huruf, tuan-tuan, untuk istasna yang sesuai?
Terbaik, Pak Rita. Betul. Terbaik. Ada lagi nak jawab? Sila tuan-tuan semua. Apa wazan untuk perkataan istasna? Terjumpa tuan-tuan. Wazannya tuan-tuan apa? Istaf'ala. Okey, istaf'ala. Maka kata dasar dia apa tuan-tuan? Kata dasar dia adalah jazar dia yang sejajar dengan fa, yang sejajar dengan ain, yang sejajar dengan lam. Apa tuan-tuan? Yang sejajar dengan fa adalah fa. Yang sejajar dengan ain adalah nun. Yang sejajar dengan lam apa tuan-tuan? Sejajar dengan lam adalah huruf in ilah. Alif bengkok kan huruf ilah ya. Alif ya. Huruf ilah kan tuan-tuan ya. Maka kalau macam tu tuan-tuan, kalau terjumpa kata dasar huruf ilah, kita kena pastikan dalam kamus tuan-tuan. Kena pastikan dalam kamus. Kita searching dalam kamus. Kata dasar dia apa? Istasna. Istasna. Okey. Istasna tuan-tuan ya. Dekat sini pada linggo ni kita cek. Ni ada tuan-tuan. Jazar kalimah istasna. Apa ni tuan-tuan kata dasar ni tuan-tuan? Apa kata dasar ni tuan-tuan? Tha, nun, dan ya. Jadi kata dasar ni tuan-tuan adalah tha, nun, dan ya. Okey. Okey. Kata dasar dia adalah tha, nun, dan ya. Sekarang tuan-tuan, kita nak buat jadi, di sini ni tuan-tuan maknanya adalah telah mengecualikan. Sekarang kita nak buat jadi pengecualian ataupun mengecualikan. Kita nak ubah dia macam tu tuan-tuan. Jadi kata nama terbitan. Kita nak buat jadi kata nama terbitan atau jadi pengecualian. Pengecualian ataupun mengecualikan. Apa wazan dia Ustaz? Wazan dia tuan-tuan boleh tengok pada muka surat. Pada muka surat 56. Pada muka surat 56. Betul. Wazannya betul. Terbaik Puan Rita. Istif'alun. Itu wazan ataupun corak dia tuan-tuan. Istif'al. Maka dekat sini dia macam mana tuan-tuan? Istisnayun lah. Betul tuan-tuan ya? Istisnayun. Okey. Dekat sini tuan-tuan ada huruf ilah tuan-tuan. Ada huruf ilah tuan-tuan. Dekat sini tuan-tuan ada huruf ilah. Huruf ilah dia adalah ya. Sebelum dia ada alif tambahan tuan-tuan. Sebelum dia ada alif tambahan. Ada huruf ilah sebelum dia ada alif tambahan. Mana dia Ustaz ni alif tambahan dia ni? Ada alif tambahan. Ni ada alif tambahan. Alif ni tuan-tuan ya. Sebelum huruf ilah ada alif tambahan. Maka kita kena tukar huruf ilah selepas alif tambahan tu tuan-tuan. Tukar kepada apa? Tukar kepada hamzah tuan-tuan semua. Jadi dia istithnaun. Sebab itulah tuan-tuan belajar dalam ilmu nahu ada yang dinamakan dengan adatul istisna. Alat untuk mengecualikan tuan-tuan. Istisna. Macam tu tuan-tuan ya. Jadi dekat sini tuan-tuan kita belajar huruf ilah ditukar menjadi hamzah. Bila tukar jadi hamzah? Apabila letaknya selepas alif tambahan tuan-tuan semua. Macam mana tuan-tuan semua? Jelas ke tidak jelas tuan-tuan? Sila jawab dalam ruang komen. Jelas ke tidak jelas tuan-tuan semua? Sila jawab dalam ruang komen. Jelas ke tidak jelas? Jelas insyaAllah tuan-tuan ya. InsyaAllah. Okey, itu sajalah tuan-tuan. InsyaAllah kita jumpa lagi minggu hadapan untuk meneruskan perbincangan tasrif kita insyaAllah tuan-tuan semua. Terima kasih banyak tuan-tuan semua atas kehadirannya. Minta maaf atas segala kekurangan saya tuan-tuan.
Ayah nakhtatim darsana al-yawm bi du'a kafaratil majlis subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wallahu a'lam astaghfirukum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.